important actually. So I'm hoping tak ada yang terlepas sebenarnya. Okay. So I akan buat balik recap for 5.1. Latar belakang penubuhan PPM 1948. Okay. So at the same time I akan just fokus untuk benda yang penting sahaja. Okay. So I pilih few hot point. Okay, first, jawatan kuasa kerja. Okay. Ni kita dah cover last week tau sebenarnya. Tapi I'm very concerned korang tak dengar my lecture sebab my speakers or whatever. So if tak dengar lagi, please let me know. Okay, second, nasionalis Melayu radikal yang membentuk satu pertubuhan dikenali sebagai putera, and in korang punya syllabus mesti kena tahu apakah sumbangan golongan nasionalis ni. Okay, ketiga, AMCJA yang ditubuhkan oleh orang bukan Melayu. Okay. Dan juga putera dengan AMCJA ni bergabung menghasilkan satu perlembagaan alternatif. Maksudnya perlembagaan alternatif ni maksudnya macam pilihan lah. Okay. Yang dinamakan perlembagaan rakyat. Okay. So perlembagaan rakyat ni sangat-sangat kena take note apa yang disebut di dalam perlembagaan rakyat tu. Okay, so ni untuk 5.1 ni sahaja benda yang korang kena tahu dan kena familiar at least. Okay, first, jawatan kuasa kerja. So, kita kena faham apakah fungsi ataupun matlamat jawatan kuasa kerja ni ditubuhkan. Okay. Okay, so first, untuk membincangkan asas perjanjian persekutuan tanah Melayu. Okay. Second, ahli dia ialah tiga orang ahli, which is wakil British, wakil UMNO dan juga wakil Raja-Raja Melayu. Sorry. Okay, so for dah HM tu, okay, just like untuk if korang nak hafal, like a short form for Datuk Ong Jaafar. Datuk Ong Jaafar, Datuk Abdul Rahman dan juga Haji Megat Yunus. It's nothing, just like menjaga hafal. Okay, so ada tiga golongan ahli dia. Okay. Okay. Okay, so apa cadangan dia? Okay, kita tahu fungsi dia nak bincang asas perjanjian. So, antara cadangan dia, okay, ialah secara umum first, menyatukan semua negeri Melayu dan juga dua negeri Selat, which is Melaka dan juga Pulau Pinang. And then second, memulihkan kedudukan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Dan ketiga, mengenakan syarat kerakyatan yang ketat. Okay, so kat sini korang boleh nampak sebenarnya kita ada tiga wakil saja, wakil British, wakil UMNO. UMNO mewakili orang Melayu, betul tak? Ini bukan wakil Parti Perikatan, ini wakil UMNO saja. Wakil orang Melayu dan juga wakil Raja-Raja Melayu. So kat sini dia punya cadangan tu ada tentang kenakan syarat kerakyatan yang ketat, which mean imigran susah nak dapat taraf warga negara. So tu cadangan dia. Okay, and then benda keempat yang korang kena ingat di dalam jawatan kuasa kerja ni ialah tiga nama ni. Theodore Adams, Roland Bradel dan juga Ralph Hoyt. Okay, yang atas ni RRM ni ialah merujuk kepada Raja-Raja Melayu. Maksudnya dia merupakan penasihat Raja-Raja Melayu. Roland ni pula merupakan penasihat pada UMNO. So Ralph Hoyt ni ialah wakil
Governor General British. Kira dia macam wakil British. So setiap ahli tu ada orang yang akan nasihat dia ataupun konsult dia dan juga memerhatikan setiap satu ni. Okay. So korang tahu juga asas perjanjian ni ialah benda yang akan menentukan asas perlembagaan. Okay, sebab tu benda sangat penting. Perjanjian ni ialah untuk membentuk perlembagaan. Perlembagaan tu maksudnya undang-undang negara. Okey, so tengok juga kita pernah bercakap tentang PTN 1948. Okey, lepas ni nanti ada one more PTN ataupun satu lagi persekutuan dan juga satu lagi perjanjian persekutuan. Tapi Tak dengar cikgu, tak dengar. apa ni? Tak dengar? Another persekutuan ialah PTM 1957. Okey, 1957. Sekarang clear tak? Tak okey, tak okey. Okey. Tak. Korang dengar macam mana? Oh, tadi like my previous class kamu ni macam okey je. Dia sekejap kuat, sekejap tak kuat. Okay, I try untuk make it consistent. Mungkin juga my teaching tu. Okay. Okay. So kena ingat kita tengah cakap tentang PTM 1948. Okay, tu je. Okay, so untuk cadangan dia ialah untuk satukan semua negeri dan juga dua negeri selat tak termasuk Singapura dan juga pulihkan kedudukan Raja-Raja Melayu dan juga ketatkan syarat kerakyatan. Okey. So untuk jawatan kuasa kerja ni sahaja poin yang korang kena fokus. Okay. So next kita pergi kepada nasionalis Melayu radikal. Okay, so kita nak tahu kenapa diorang ni muncul kat tengah-tengah PTM. Okay, so isu dia ialah first, kerajaan British menjalankan perundingan untuk dengan UMNO. Okay. So isu dia ialah tentang kenapa kerajaan British buat rundingan dengan UMNO secara tertutup. Okay. Dan dia hanya runding dengan UMNO sahaja. Okay. And then second, tindakan dia. So apa nasionalis Melayu radikal ni buat ialah bergabung ramai-ramai. So kita tahu Melayu radikal ni ada banyak persatuan. So semua tu bergabung membentuk PUTERA, iaitu Pusat Tenaga Rakyat. Okay, third. Kita tahu juga siapa yang bergabung ni. Okay, yang bergabung ni ialah kita ada banyak sebenarnya. PKLM, API, Geram, Batas, Awas, Hizbul Muslimin dan okay, ini antara yang selalu korang jumpa. Kita dah study semasa pergerakan nasionalisme bab 2. Okay, so kat sini dekat isu tu kan kita nampak dia ada isu like kenapa kerajaan British ni buat dengan UMNO sahaja. Sebab dia rasa British ni mengenepikan PKLM. Okay. So sumbangan. Apa sumbangan diorang ni? Sebenarnya ada banyak sumbangan diorang. Tapi I ambil 3 yang mudah. Okay, first, memperjuangkan hak semua kaum. Second, berjuang hak kebebasan bersuara. Dan ketiga, menerbitkan akhbar yang kita panggil Suara Rakyat. Okay, so kita tahu radikal ni dia tak puas hati dengan British. Kan apa yang dia buat, dia bentuk PUTERA bersama dia punya persatuan gabungan. Okay, so kita kena tahu juga apa sumbangan dia. Okey, itu sahaja. Okay. Next ada AMCJA, All Malayan Council of Joint Action. Okay, so
siapa sebenarnya AMCDA ni? Dia merupakan pertubuhan yang dibuat oleh orang bukan Melayu. Dan pengerusi di masa itu ialah Tan Cheng Lock. Okey, so kenapa diorang tubuhkan AMCDA ni? Ialah kerana pada pendapat diorang, British ni tunduk kepada tuntutan UMNO. And then, diorang rasa like penubuhan jawatan kuasa kerja ni tak demokratik. Sebab apa? Demokratik ni maksudnya, orang-orang yang dipilih ialah orang-orang yang mendapat undian ramai, undian majoriti. Ataupun dipersetujui oleh semua. Itu maksud demokratik ataupun demokrasi itu sendiri. Dipilih oleh semua. So, dekat sini kita nampak dekat dalam jawatan kuasa kerja tu hanya ada UMNO saja, which is wakil orang Melayu saja. So, and even orang Melayu yang lain tak dapat peluang tu untuk berunding. Hanya UMNO saja. So, benda ni tak favorable. Tak disetujui oleh ramai orang. Jawatan kuasa kerja tidak ada wakil bukan Melayu. Ini pun satu isu juga. Sebab nak merdeka ni ramai-ramai. Maksudnya bersama-sama. But why kaum lain tak dipanggil sekali untuk berunding? So kita nak tahu siapa yang bergabung, pertubuhan mana yang bergabung untuk membentuk AMCDA ni. Okay. So yang ni mungkin nama persatuan yang agak baru, compare dengan yang putera tadi dari PKMM, API, Geram, Awas, Batan sikit ni yang baru sikit, PMFTU, MDU dan juga MIC. Okay. Untuk dia punya nama betul dia, boleh refer lecture sebelum ni ataupun textbook. Alright, tindakan. Tindakan dia ialah diorang ni membentuk satu pertubuhan baru yang menggabungkan putera dan juga AMCDA, orang Melayu dan juga orang bukan Melayu. Okey, so mengapa ni, tapi yang point untuk mengapa ni kita boleh ambil dia sebagai sebab ketentangan AMCDA. Okay, so ini soalan yang kaitan dengan kenapa AMCDA menentang UMNO dan juga British yang buat rundingan. Okay, so ni sebab-sebab dia. Okay. Okay, future AMCDA. So, sekarang ni kita dah cerita tentang gabungan putera AMCDA. So, isu dia ialah menganggap perlembagaan persekutuan tidak demokratik, mengukuhkan British dan perkauman. Okay. Dia hanya take suara satu kaum sahaja. Okay. So, tindakan dia setelah cadangan perlembagaan diumumkan kepada awam, putera AMCDA menentang cadangan itu secara terbuka. Okay. Kat sini disebut tentang cadangan perlembagaan. Cadangan perlembagaan yang disebut di sini ialah isi perjanjian PTM. Okay, so mula-mula jawatan kuasa kerja kan dia buat perjanjian tu, asas perjanjian. So, from asas perjanjian tu, dia adakan cadangan perlembagaan. So, first, diorang bincang sama diorang, and then bila pihak British, UMNO dan juga Raja-Raja Melayu setuju dengan perlembagaan dan juga perjanjian tu, dia diumumkan kepada awam. So, putera AMCDA menentang secara terbuka. Okay. So, bila dia menentang, putera AMCDA cuba untuk memberi satu alternatif. Dia cakap, okay, kita tak terima benda ni, but kita nak try untuk usulkan this is our cadangan. So, dia adakan perlembagaan rakyat. Okay, so hasil gabungan ni, so any soalan yang macam terjurus kepada mungkin macam apa gabungan
MCJA, korang boleh cakap ialah putera MCJA mencadangkan perlembagaan rakyat. Kita nak kena study tentang perlembagaan rakyat. Perlembagaan rakyat. Ini pentingnya. Kita tahu dia merupakan cadangan putera dan MCJA. Okay. Kalau ikutkan, sebenarnya putera ada dia punya cadangan sendiri, MCJA pun ada cadangan dia sendiri. Okay. And then lepas putera dan MCJA ni berbincang, diorang gabungkan cadangan diorang tu and panggil cadangan tu as perlembagaan rakyat. Okay, so total dia ada 10 isu ataupun 10 perkara. Okay, first dia sebut tentang tanah Melayu disatukan dengan Singapura. Dan tadi kita tahu dan awal, pencadangan awal jawatan kuasa kerja ialah untuk menggabungkan semua negeri-negeri Melayu dan juga negeri-negeri Selat kecuali Singapura. Tapi diorang minta untuk disatukan dengan Singapura. Okay. Second, kewarganegaraan yang sama bagi semua. Okay. Kalau konteks tu jawatan kuasa kerja, diorang nak ketatkan syarat kerakyatan. Buat perlembagaan rakyat minta untuk kewarganegaraan yang sama bagi semua. Ketiga, raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Raja berperlembagaan ni, okay, just repeat balik kalau ada yang tak faham yang maksud raja berperlembagaan tu maksudnya ialah raja sebagai ketua negara. Okay. So raja berperlembagaan ni raja yang tertakluk ataupun raja yang dibatasi oleh perlembagaan. Raja perlembagaan ataupun undang-undang. Raja ni tak boleh nak buat suka-suka hati. Diorang pun ada undang-undang yang diorang kena patuh. Okey. Next, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi tunggal. Seterusnya, kewarganegaraan Melaya harus dinamakan sebagai Melayu dan warna merah dan putih harus dimasukkan sebagai latar belakang bendera kebangsaan tanah Melayu. Okay, so kat sini yang saya tulis dekat slide ini hanyalah 6 je. Okay, 6 sahaja. So kita total ada 10. So yang 6 ni merupakan macam hotspot sebenarnya. Okay, yang korang kena hafal. Okay. Ini point dia, dia nak ada Singapura. Keyword dia ingat okay, dia nak disatukan dengan Singapura. Second, kewarganegaraan yang sama ni actually dia statement dia ialah kewarganegaraan yang sama bagi semua yang menganggap tanah Melayu sebagai tempat tinggal tetap dan sanggup curahkan saat setia. Contoh, siapa yang setia kepada negara tanah Melayu ni, siapa yang sanggup bekerja dan buat apa saja demi negara tanah Melayu ni, so dia sepatutnya mendapat kewarganegaraan yang sama seperti orang Melayu. Okay. And then raja berperlembagaan tentang bahasa Melayu, warga negara, dinamakan Melayu dan juga bendera tentang warna merah dan juga putih. Okay, semua adalah hot point. So make sure untuk at least familiar dan juga hafal at least separuh daripada hot point ni. Okay. So perlembagaan rakyat ni ditolak oleh British. Okay. Memang ditolak terus oleh British dan diorang menganjurkan harta. So kita dah bincangkan last week, harta tu ialah tindakan tutup kedai.
dan memberhentikan semua kegiatan ekonomi. So, dia bukan tutup kedai saja. Dia semua premis yang menjana ekonomi. Seperti kilang, sekolah, pejabat, ladang. Mana-mana yang menjana ekonomi, tutup. Okay? Sebagai macam satu macam tanda tak berpuas hati lah pada tindakan British tu. Okay. Okey, kita masuk yang kedua, Persekutuan Tanah Melayu. Yang tadi tu I just recap last week punya. Okay. Okay, so 5 point ni tak banyak sangat pun sebenarnya. Cuma please bagi more attention sebab ini macam very padat. Okay. Okay. So kita nak tengok apakah faktor penubuhan PTM. Okay, so faktor dia ada 3 sebenarnya. First, penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Okay, so orang Melayu menentang MU dan minta sesuatu yang dinamakan persekutuan. Okay, and then second, sebab ia merupakan cadangan raja-raja Melayu dan juga UMNO. Dan juga third, ada sokongan pentadbir British. Okay, penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Okay, so pada 1 Februari 1948, PTM telah ditubuhkan secara rasmi setelah Raja-Raja Melayu menandatangani perjanjian PTM. Okay, so first, ni tengok one by one . Okay, orang Melayu, Raja-Raja Melayu, Bekawan Melayu dan UMNO. Maksudnya kiranya, so if Yaksan asal macam ni, cuba just anggap dia baik orang Melayu bersama-sama menentang Malayan Union. Okay. Kemudian kita ada ahli Parlimen British iaitu Gamers dan juga Rhys Williams yang datang membuat lawatan. Okey, ni kita dah belajar sebenarnya semasa Malayan Union. Betul tak? Masa MU tu kita ada lawatan ataupun tinjauan yang dibuat oleh ahli Parlimen British. So, kita nak tengok apakah sebenarnya reaksi orang Melayu. Sebab isu dia sebab kita tahu semasa nak jalankan Malayan Union, British nak minta tantangan raja-raja tu tak? Dia nak minta tantangan raja-raja. So dia hantar seorang wakil iaitu Sir Harold McMichael. Okay. Dalam tu I cover sikit tentang isu tentang MUA sebab dia macam berkait rapat. Sir Harold McMichael ini dihantar untuk mendapatkan tanda tangan persetujuan Malayan Union oleh Raja-Raja Melayu. So dia pulang ke Britain. Dia pulang ke Britain dengan sign tersebut. Dia berjaya dapatkan sign tu, dia pulang. But actually masa tu orang-orang Melayu, Raja-Raja Melayu tak berpuas hati. So ada adakan bantahan, adakan demonstrasi. So pihak British tu macam confused sebenarnya. Macam sebenarnya setuju ke tak setuju macam tu lah. So dia hantar daripada British Gamers dan juga Rhys. So diorang ni yang menyaksikan bantahan orang Melayu terhadap Malayan Union. Sebab semasa kedatangan diorang, semua tempat yang dilawati, semua ada demonstrasi atau bantahan beramai-ramai. Kira semua orang keluar dan berarak macam tu. Semasa orang-orang datang. Okay. So, dua orang ni, dia pulang semula ke Britain dan menghantar laporan hasil tinjauan ke Dewan Parlimen British. Maksudnya, dihantar laporan dia, apa yang dia nampak, apa yang berlaku sebenarnya kepada British. So, statement Gamers masa tu ialah huru-hara akan berlaku
sekiranya Melayan Union diteruskan. So, ahli parlimen yang datang tu kata, okey, setelah apa yang dia tengok, MU ni tak boleh dilaksanakan. If terpaksa diorang untuk terima, akan ada huru-hara. Okay. So, ni cerita bicycle kan. So, macam cerita lah sebenarnya. Okey, nombor 5. Ketika penentangan dan bantahan, semasa penentangan dan bantahan MU tu sendiri, persediaan untuk menggubal PTM telah dijalankan melalui rundingan. Okay. Semasa penentangan tu memang dah ada bunyi-bunyi dah. Okay. Dah ada macam ada kontak dah antara British dan juga orang Melayu masa tu. Sebab masa tu dia dah ada persediaan untuk menggubal. Dah bersedia untuk berunding. Dah bersedia untuk berjumpa face to face dan berbincang untuk gubal PTM yang diminta tu. So, rundingan ni berlaku antara 3 pihak. Okay. British, Raja-Raja Melayu, Raja-Raja Melayu dan juga UMNO. Okay. 3 pihak ni sahaja yang terlibat dengan rundingan dan juga persediaan untuk berunding ni. Okay, so tu cerita dia. Okay, so nampak tentang orang Melayu beramai-ramai, semua pihak, semua peringkat, daripada rakyat biasa kepada pemimpin, kepada cendekiawan dan juga kepada raja, semua menentang. Okay, and then kita tahu ada hasil tinjauan Gammons dan juga Rhys Williams. So make sure please hafal nama ni. Nama ni ada from Melayu Union lagi sampai ke PTM yang dilapor. Okay, so hasil tu dibuatkan sebagai laporan dan hantar ke Dewan Parlimen British. So dia cerita tentang huru-hara yang mungkin berlaku dan juga ada rundingan antara Raja Melayu, UMNO dan juga British. Okay. So ni penentangan orang Melayu terhadap Melayu Union. Next, halangan Raja-Raja Melayu dan juga UMNO. Okey, so ada 2 orang ni, Malcolm McDonald dengan Governor General. So jangan confuse antara Harold McMichael dan juga Malcolm McDonald. Harold McMichael tu orang yang pergi ambil tantangan Raja-Raja Melayu dengan Ribuelah. Ni Sir Malcolm McDonald ni, dia merupakan Governor General. Okey, next ada Sir Edward Chen, Governor Melayan Union yang pertama masa tu, yang dilantik. Okay, so 2 orang pegawai British ni, 2 orang ni buat pertemuan dengan Raja-Raja Melayu. So dia berjumpa dan buat rundingan tentang apa sebenarnya yang orang Melayu nak. Okay, sebab huru-hara dah berlaku. Semua orang semua orang macam buat bantahan. Lepas tu ada kalangan awam yang ikut sekali buat bantahan untuk membantah British dan sebagainya. So sangat huru-hara keadaan masa tu. Mereka jumpa berunding untuk mengatasi konflik masyarakat Melayu dengan kerajaan British mengenai Melayu Union. Memang ada masalah yang sangat besar antara British dan juga masyarakat Melayu di situ. Kat sini kita boleh nampak British pun risau kepentingan dia akan tergugat kalau orang Melayu memang betul-betul tak berpuas hati dengan British. Okay. Diorang nakkan bahan mentah dan juga diorang nak pasarkan bahan mentah diorang ke tanah Melayu. So bila ada masalah macam ni, diorang risau kepentingan diorang akan terganggu. Mungkin ada yang boykot dan sebagainya. Okay, so sebab tu diorang jumpa. Okay. Selepas dia jumpa tu, okay, cadangan dia, okay, ni antara cadangan Raja-Raja Melayu. Okay.
Okey. Ada 5. Okey. So, penubuhan persekutuan bertaraf naungan, bukan tanah jajahan. Okey, macam ni saya dah pernah bincang tentang naungan tu apa, jajahan tu apa. Naungan ni maksudnya macam diberi perlindungan, dilindung. Okey, bertaraf, dia still lagi ada kuasa besar di atas, tapi dia dilindungi. From semua segi, dari segi ekonomi, dari segi pentadbiran luar, dari segi ketenteraan. Contohnya kan, if ada peperangan yang berlaku, orang yang negara yang menaungi negara lain ni akan kena bagi bantuan ketenteraan. Okay. Ni naungan ni kita boleh tengok semasa kerajaan Sarawak di bawah pemerintahan keturunan Brut. Okay. Contoh saja, kalau jajahan ni memang betul-betul dia dijajah. Dia dibuat seperti hamba di negara sendiri. Okay. Okay, second. Raja-raja Melayu cadangkan ada perjanjian baharu menggantikan nelayan dunia. Okay, perjanjian baharu. Okay. Third, dia minta supaya Pesuruhjaya Tinggi British ni akan menggantikan Governor. Okay, sebab semasa Nelayan Union ni, ketua dia ialah Governor. Okay, Governor British. So, dia minta supaya kita ni diketuai oleh PTB, Pesuruhjaya Tinggi British. Okey, keempat, raja berkuasa dalam perundangan. Ini diminta sangat-sangat sebab semasa Nelayan Union, raja memang tak ada kuasa langsung dalam perundangan. Kelima, perkataan negeri-negeri Melayu perlu muncul di dalam persekutuan yang baru. Okay. So, I just fikirkan like P, P, R, N, N, M. So, this is P, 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 R, N, N, M. Cadangan dia ialah P, P, R, N, N, M. Okay. So, yang ketiga, faktor penubuhan PKM ni ialah sokongan pentadbir British. Okay. Pentadbir British, ada pentadbir British yang sokong konsep persekutuan ni sebenarnya. Sebab apa? Untuk menjaga keamanan, kestabilan dan juga kemajuan ekonomi tanah Melayu. So, sebenarnya, kalau erti kata lain, okay, bila tiga-tiga benda ni terjaga, kepentingan British pun akan terjaga juga. Sebab British kena lepaskan negara kita. So, setiap masa yang dia ada, dia kena jaga dengan baik. Waktu saja peluang yang dia ada untuk menjaga kepentingan dia di negara-negara yang dia pegang. So, ini antara list nama pemimpin British dan juga bekas pemimpin British yang bersetuju dengan PTM ni. Okay. Even Sir Edward Chen ni, kita tahu Sir Edward Chen ni merupakan Governor pertama Nelayan Union tu tak? So, dia pun setuju dengan PTB. Kemudian kita ada Malcolm McDonald, Sir Raffles Simmons. I list kat sebab few of nama-nama ni sebenarnya dah disebut. Dah nampak kan? Sepatutnya mudah untuk hafal. Sepertinya Sir Edward Chen ni Governor Nelayan Union. So, Malcolm McDonald merupakan Governor General. Sir Raffles merupakan, if korang ingat, nama Sir Raffles ni, dia merupakan Ketua Unit Perancang Tanah Melayu. So, nama dia pernah ada, dah mention nama dia semasa kita study tentang latar belakang Nelayan Union. Dia ni orang yang bertanggungjawab untuk memperkenalkan Nelayan Union. Sebab selepas pentadbiran tentera British, kerajaan tinggi British arahkan Raffles ni untuk create
untuk cadangkan satu pentadbiran menggantikan pentadbiran tempura yang kita panggil sekarang millennial. And then dia juga merupakan pemerhati dan juga wakil Cabinet General semasa dalam jawatan kuasa kerja. Okay. So nama dia nak berulang-ulang ada, so make sure hafal nama ni sebab dia banyak tugas dia sebenarnya. So dia merangkap yang ini. Okay. Then Gammon, ahli Parlimen British. Dia ni orang yang membuat lawatan dan tinjauan tentang perancangan milenial ni. Semua partner dia, Rhys Williams. Okay. So, and then untuk yang nombor 7 dan juga nombor 8 ni, Theodore Adams dan juga Ronald Gardner ni merupakan pegawai pemerhati dan penasihat undang-undang semasa jawatan kuasa kerja. So yang kita study tentang jawatan kuasa kerja tadi tu, kan ada 3 nama, pegawai pemerhati dan penasihat. Bisa kita ada Sir Raffles, dia ni merupakan pemerhati British. And then kita ada Roland Gardner, merupakan penasihat UMNO, dan juga Theodore Adams ni penasihat Raja Melayu. So make sure be familiar sebab ada nama-nama yang memang telah repeat so many times. Okay. So untuk 5.2 itu saja. Okay. So masa nak habis, kita akan rehat sekejap selama 2 minit. Kita akan sambung untuk buat flashcard dan sedikit soalan. Okay. Thank you. Jumpa lagi.